Okey, soalan tiga Jadual sebelah menunjukkan penyata akaun LIMP yang tidak lengkap Berapakah baki akhir wangnya pada 30.08.2020? Okey, pada 19.09.2020 Wang masuk sebanyak RM2,000, jadi baki dia ada RM87,691.25 Maksudnya, sebelum tarikh ini Duit dia ada RM85,691.25. Dah masuk RM2,000 jadi RM87,000. Okay? Jadi kemudian, pada RM247,2020, uh, ada wang keluar sebanyak RM18,000. Kalau keluar, kita tolaklah. Jadi berapa banyak baki dia, kita tolak dulu. RM87,691.25 tolak 18,500 kos kosong eh jadi ada mesin sini 191 ini 17 uh, tolak 89 di 69 eh? jadi dekat pada tarikh ni jadi baki dia 69,000 RM 19325 uh, sen dan kemudian pada 30 bulan dia keluar lagi Sebanyak RM8,000 ni tolak lagi lah Jadi RM69,000 ni tolak lagi dengan RM8,000 RM68,99 Jadi ni pinjam 1 tinggal 1 15 tolak 9 ialah 6 Pinjam tinggal kosong 11 tolak 9 ialah 2 Titik Dan ini jadi kosong Uh, pinjam 1 tinggal 8, jadi 10, 10 tolak 8 ialah 2, 8 tolak 6 ialah 2, 1 tolak 0 ialah 1, 9 tolak 8 ialah 1 dan 6. Jadi, pada tarikh 38 ni jumlah duit tinggal RM61,122.26 sen. Okay, soalan empat. Keuntungan perniagaan Kraft Jaya pada bulan Mei ialah RM12,540.60. Pada Jun, keuntungan meningkat sebanyak RM2,089.85. Hitung jumlah keuntungan pada Mei dan Jun. Okey, kita tahu pada bulan Mei, okey, bulan Mei, ialah RM12,546 Pada bulan Jun keuntungan meningkat sebanyak RM2,000 RM2,000 tu bukan keuntungan Jun Meningkat sebanyak RM2,000 Jadi nak tahu untuk bulan Jun okay, Nak tahu bulan, bulan Jun ialah Kamu campurkan bulan Mei ni dengan RM2,000 RM89 85C Okey, kamu tambah dulu Dan nilai ini, ia adalah 5 4 naik 1 titik dulu 0 naik 1 12, 13 naik 1 6, 4, 1 Jadi, yang ini, yang 14000 ni Adalah pada bulan Jun sahaja Dan soalan dia tanya pada Mei dan Jun jadi untuk tahu bulan Mei dan Jun kita tambahkan balik nombor dua ni iaitu uh, RM 12540.60 tambah dengan RM 146345. Okey dapat 50.1171.1 Aa, sini tujuh dan dua. Jadi pada jumlah pada Mei dan Jun adalah dua puluh tujuh ribu satu ratus tujuh puluh satu di mesin. soalan lima, sebuah koperasi mengagihkan sama banyak keuntungan berjumlah RM 61,250 kepada 25 orang ahlinya. Kira keuntungan yang diterima oleh Ah Sim dan 7 orang rakannya. Maknanya 8 orang lah. Dia nak jumlah untuk 8 orang. Jadi, pertama ni kita akan bahagikan dulu. 61,250 bahagi 25. 61,250 kita bahagi dengan 25. Jadi kita akan dapat nilai keuntungan yang diperolehi oleh seorang. Dan kemudian akhirnya kita akan darab dengan 8 untuk jumlah asing dengan tujuh rakannya. Okay. Jadi 25 darab 2 dapat 50. 1, 1 turun 2 dan 25 darab 4. Okay, darab 4. 100 kalau kamu tak faham macam cikgu dapat tu eh uh, cikgu dah hafal 25 ni 25 50 75 100 125 100, 150 okey jadi kalau kamu kurang dan kamu buatlah kamu darabkan 25 darab 4 eh jadi 2 dan 1 turunkan 5 okey 25 darab 5 125 dan tak ada turun kosong jadi kosong di atas sini jadi setiap orang ahli itu akan menerima sebanyak RM2450 jadi daripada RM2450 ni kita darab dengan 8 untuk asing dan kawan dia tujuh orang kawan dia jadi kosong darab 8 ialah kosong 5 darab 8 40 4, 4 darab 8, 32 32 tambah 4, 36 6 dan 3 2 darab 8, 16 Tambah 3, 19 Jadi, Uh, asing dari kawan-kawannya, sebanyak dua orang itu, iaitu berjumlah 8 orang itu menerima sebanyak RM19,600 okay, Soalan 6 Bersempena dengan Tahun Melawat Malaysia Pelancong dari Amerika Syarikat, Great Britain dan Arab Saudi melancong ke Malaysia. Apakah mata wang negara asal mereka? Jadi untuk Amerika Syarikat, nama dia apa? Amerika Syarikat ialah US Dollar. Okey, dollar lah. Ha, tapi dollar ni sebenarnya ada Singapore Dollar, Australia Dollar Jadi, nilainya masing-masing berlainan. Eh? Okey, jadi ini panggil dollar dan kemudian Great Britain Great Britain dia panggil apa? Pound. Okay. Uh, great Britain Pound eh. Dan kemudian Arab Saudi. Arab Saudi. Oh, Arab Saudi ni Amra Gisha kat sama ni. Eh? Dia punya pendek tu eh. Jadi dia menggunakan Riyal. Eh. Riyal. Arab Saudi Riyal. Eh. Okay. Soalan tujuh. Senaraikan instrumen pembayaran yang sesuai bagi situasi di bawah. A. Bapa Victor membayar tol di Lebuh Raya sebanyak RM25.50. Jadi, apakah instrumen? Kalau dulu-dulu, sebelum tahun 2022 atau 2023 rasanya, uh, instrumen pembayaran tol cuma kad prabayar. Okey? Kad prabayar. Kad prabayar tu maksudnya macam touch and go lah. Uh, lebih banyak touch and go. Nama spesifik touch and go. Tetapi selepas tahun 2023 ke atas, okay, kita juga dah boleh boleh menggunakan kad kredit. Kad kredit. Kita juga boleh menggunakan kad debit. Okay, itu uh, ini yang terbaru lah. Jadi yang dulu, -dulu sini kad, kad prabayar saja, touch and go saja. Sekarang ni dah ada boleh guna uh, banyaklah, banyak lah. Okay? Dan uh, okay, untuk B, ibu kasur membeli barang yang bernilai RM560, dia membuat bayaran tanpa tunai. Jadi, biasanya kalau beli barang yang banyak ini tu, kita menggunakan kad kredit. Okay. Uh, tapi boleh juga kad debit. Aha, jadi, kad debit tu maknanya duit yang kita dah ada. Yang ini kad hutang. Maknanya duit tu, kita tak ada duit kat situ yang bank bagi pinjam kepada kita dulu untuk gunakan Dan hujung bulan kena bayar Dan kalau tak bayar, kamu kena uh, dikenakan faedah Kat debit ni, mesti kamu ada duit dulu okay? Jadi baru boleh bayar RM560 Mesti ada duit tu dalam tu, baru boleh bayar okay?